Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis dengan kerjasama pasukan polis Marin Wilayah 1 menggagalkan percubaan sebuah kapal dari Myanmar membawa masuk kayu seberat 80,000 kilogram tanpa dokumen sah Khamis lalu. Pengarah Makis Negeri Selangor Dr. Tarmisal Alimin berkata, pemeriksaan mendapati kapal dagang itu membawa kayu son timber yang disyaki tiada sijil fitosanitasi atau sijil kesihatan tumbuhan dari negara asal. Kayu seberat 80,000 kilogram itu bernilai RM95,356.38 beserta tongkang yang digunakan untuk membawa barangan itu ditahan untuk tindakan lanjut.